selamat Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Uh, Tan Tansri yang dipertua, saya mengucapkan terima kasih kerana diberi sedikit ruang untuk perbahasan bajet kali ini, The bajet 2018. Bajet kali ini Tansri yang pertua banyak menawarkan bantuan-bantuan yang berbentuk one off. Kita lihat petani, nelayan, kebun kecil dan lain-lain mendapat manfaat manfaat yang agak besar. Dan saya berterima kasih kerana ia adalah sebahagian daripada tuntutan dan cadangan kami juga. Bajet begini tidak pelik. Terutama sekali apabila berhadapan dengan PRU. Dan bolehlah dikatakan bahawa bajet ini adalah bajet pre pilihan raya umum. Namun dilihat secara umum Tansri, Sri, bajet defisit ini agak sukar untuk direalisasikan dan saya menjangkakan kerajaan akan terus berhutang untuk pembangunan khususnya dan ini akan meningkatkan lagi hutang negara yang kini sudah pun tinggi. Bajet pembangunan yang kekal kecil ini juga akan turut menyukarkan lagi program membina dan menambah baik infrastruktur seperti hospital, sekolah, jalan raya dan sebagainya. perkara ini sering dibangkitkan oleh ahli-ahli dewan terutama daripada rakan Barisan Nasional. Begitu jugalah dengan saya sendiri. Tan Sri Pertua, setiap, setiap kali persidangan, sejak saya mula berada di Dewan ini, saya membangkitkan beberapa perkara terutama sekali dalam Parlimen Pegalan Cepa. Saya membangkitkan persoalan lapangan terbang Sultan Ismail Petra, hakisan Pantai Kundur dan Pantai Mekmas, penambahbaikan tempat-tempat pelancongan Sekian lama telah dibangkitkan sehinggalah rancangan Malaysia ke-11 eh, kerajaan meluluskan eh, lapangan eh, penambahbaikan lapangan terbang Sultan Ismail Petra. Bajet 2017 diluluskan sebanyak lebih kurang 450 juta untuk penambahbaikan. Tiga kali soalan bertulis saya dijawab pertama akan dilaksanakan bulan Februari. Soalan kedua dijawab akan dilaksanakan bulan Julai. Soalan ketiga dijawab akan dilaksanakan bulan September Sehingga kini tidak ada apa-apa yang berbekas Dan sekarang diumumkan lagi dalam bajet 2018 Untuk menambah baik lapangan terbang ini Apapun saya ucap terima kasih walaupun lambat Tuan Seri Petua Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar kerana baru-baru ini, Datuk Seri Wan Junaidi telah membuat lawatan ringkas, persingkat. Beliau ke Pantai Kundur dan saya yakin beliau bersetuju dengan saya bahawa tebatan banjir ini perlu disegerakan. Tambahan pula kita akan menghadapi musim tengkujuh ha, sekejap nanti. Saya berharap, namun demikian, saya merasa duka cita kerana saya tidak dapat meraihkan beliau kerana kehadirannya secara sembunyi-sembunyi barangkali. Mengenai pelancongan Juga saya membangkitkan Banyak tempat-tempat pelancongan Yang boleh diperbaiki Dinaik taraf Dan Menteri Pelancongan telah respon baik Kepada soalan dan perbahasan saya yang lalu Dan berjanji untuk turun Ke Parlimen Pangkalan Cepa Walaupun lapangan terbang di Pangkalan Cepa Tapi Menteri Pelancongan selalu tersasar Dan singgah di Saya harap beliau dapat memberi uh, memberi respon kepada uh, perkara ini inilah yang saya sebutkan tadi Tan Sri bahawa walaupun bajet ini kelihatan indah, namun kesukaran untuk merealisasikan bajet ini sangat-sangat sukar seperti mana yang semua kita perhatikan dalam perbahasan pada Dewan kali ini Tan Sri kerajaan cuba meyakinkan kita bahawa keadaan negara dalam keadaan baik Ekonomi berkembang, pelaburan meningkat, pujuan Bank Dunia, penarafan, defisit fiskal baik, -baik pendapatan perkapita negara meningkat. Saya tidak nafikan itu semua. Namun di sebalik hujah-hujah yang termikian, Tuan Sri kita dapat saksikan bahawa rakyat kita di bawah sana berhadapan dengan kos sara hidup yang tinggi. Ini kita tidak dapat nafikan. Saya menonton dalam rancangan TV dan dibuat secara lintas langsung terhadap rakyat di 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 bawah sana. Eh ramai di kalangan mereka memberi komen bahawa kos barangan dan kos sara hidup tinggi. Mengharapkan rumah yang murah dan mampu dimiliki mengharapkan kenaikan gaji yang yang setimpa dengan kenaikan barang. Itu secara lintas langsung. Artinya ia menunjukkan bahawa rakyat di bawah sana berada dalam keadaan kesusah. Kenapa ini semua berlaku? Eh, walaupun sahabat-sahabat kita di sebelah sana menafikan kesan ini daripada GST. Namun kita melihat pakar-pakar ekonomi dan salah seorang daripadanya semua kita kenal Dr. Muhammad Abdul Khalid mereka menyatakan bahawa kenaikan kos ini disebabkan oleh beberapa faktor dan antaranya adalah GST selain daripada nilai ringgit yang lemah lebih kurang 28% daripada biasa penarikan subsidi pukal kepada sasar dan beberapa perkara ini menyebabkan kenaikan kos barang dan pengumuman ini dibuat secara serentak mungkin kerana kerajaan desperate ataupun tidak cukup keuangan. Maka diumumkan serentak Dan berlaku pula bersama-sama dengan penurunan mata wang Tan Sri, kita semua maklum Apabila nilai ringgit kita lemah Maka yang paling terkesan adalah perbelanjaan kerajaan itu sendiri Kerana kerajaan banyak menggunakan juga barang-barang import Dalam bidang kesihatan, ketenteraan dan sebagainya Maka kita kena tanya kenapa nilai ringgit kita rendah berbanding dengan negara-negara jiran. Terlalu rendah dan payah untuk naik semula. Persoalan ini banyak faktor. Turunnya mata wang ini banyak faktor. Namun demikian persoalan imej negara, imej kepimpinan negara perlu diambil perhatian. Kerana banyak perkara-perkara yang berkaitan dengan imej, berkaitan dengan maruah negara, tidak dapat dijawab dengan sempurna, tidak dijawab dengan penuh keyakinan ataupun dengan kata lain tidak dapat meyakinkan rakyat. Seperti isu-isu FGV, isu-isu 1MDB 2.6 bilion dan sebagainya perkara-perkara yang membawa kepada imej ini sebenarnya juga menjadi faktor kepada nilai ringgit kita jatuh. Jadi perkara ini menjadi tanggungjawab kepada kerajaan untuk memulihkan imej ini dan saya berharap kerajaan dapat berbuat sesuatu untuk membaiki imej negara yang tercela ini Tansri. Uh, saya juga ingin membincangkan perkara bersabit dengan negara yang menua pada tahun 2030. Kita mengikut perangkaan negara bahawa pada tahun tersebut 15% daripada penduduk kita, penduduk Malaysia adalah terdiri daripada warga tua. Warga tua sahaja tidak memberi masalah yang sangat kerana tidak meningkatkan kos. Tetapi warga, warga tua dengan masalah kesihatan ada masalah. ya. Yeah. Jangan ganggu saya. Warga tua yang sakit, yang kaya tidak ada masalah apa-apa. Tetapi warga tua yang sakit, yang miskin adalah perkara yang perlu diambil perhatian serius oleh kerajaan. Dan penyelesaiannya hendaklah penyelesaian secara holistik, penyelesaian secara banyak kementerian yang perlu mengambil tanggungjawab. Antaranya ialah Kementerian Kesihatan itu sendiri yang mesti memulakan bagaimana untuk hidup sehat bermula daripada pendidikan awal kerana kita tahu pencegahan jauh lebih murah daripada Pengubatan justru itu soal pemakanan, soal uh, faktor tekanan emosi, soal lifestyle mestilah dititik beratkan sejak daripada awal dan mesti dirangkumkan dalam uh, apa tu uh, program kesihatan kita, program pendidikan kita dan juga program-program yang difikirkan perlu. Yang kedua masalah keuangan rata-rata kita melihat bahawa uh, warga tua tidak mempunyai simpanan yang banyak. Ha? tidak mempunyai simpanan hari tua yang banyak oleh yang demikian kerajaan mesti merangkakan sesuatu kerana kita telah menjangkakan bahawa pada suatu masa nanti kita akan memiliki warga tua yang begitu ramai Maka saya berpandangan bahawa ha, BRIM yang kita beri sekarang ini Yang tidak produktif itu Bolehlah sekiranya kita bertukar kepada skim insuran Untuk mereka mendapat manfaat yang lebih baik Di usia tua nanti Ataupun apa-apa sahaja yang difikirkan oleh kerajaan Kerana kita telah menjangkakan pada tahun demikian Penduduk kita akan berada di, di, di peringkat sana Masa tidak berapa panjang Uh, saya sekali lagi uh, selain pada warga emas yang jepotwa, bau ni Perdana Menteri juga uh, telah uh, mengumumkan sejumlah uh, peruntukan uh, untuk membantu PKS perusahaan kecil dan sederhana dan juga menggalakkan ekonomi digital. Dan saya sangat bersetuju kerana ia dapat meluaskan pasaran serta sekaligus dapat meningkatkan produktiviti dan pendapatan mereka yang terlibat dengan PKS. Namun demikian ada beberapa perkara yang perlu diambil perhatian oleh kerajaan, perlu ditambah baik terutama sekali soal inovasi dan juga kualiti dan juga masalah yang paling besar dalam e-dagang ataupun e-digital ini ialah masalah broadband ataupun internet. Dan kita rasa kita semua bersetuju bahawa internet kita, kualiti internet kita ini sudahlah perlahan juga ianya mahal berbanding dengan jiran. Dan saya merasakan bahawa ini berpunca daripada monopoli perniagaan ini. Monopoli ini menyebabkan harga tidak kompetitif dan juga menyebabkan kualiti juga adalah tidak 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 baik. Oleh demikian saya rasa persaingan yang sehat boleh menawarkan perkhidmatan yang lebih baik, kualiti yang lebih baik dalam uh, broadband ini. <tuh> Yang keterusnya sedikit Kena cepat lah uh, Persoalan dadah Dadah ibu kepada segala kerosakan Dan kita semua maklum akan kerosakan dekesan kesan buruk, buruk dadah Dari sudut produktiviti Dari sudut jenayah Dari sudut penyakit berjangkit Kos rawatan, pengubatan, kos penjara dan pelbagai Dan jawapan sebelum ini Adalah terlalu idea dan standard Namun demikian penyeludupan, pengenagihan, jenayah meningkat saban tahun. Tuan Seri Bertua saya begitu yakin dan saya sangat percaya kepada pasukan keselamatan kita. Saya percaya mengenai kebolehan mereka. Saya percaya dengan kompetisi mereka. Namun demikian, seperti mana saya yakin bahawa dalam satu daerah polis, mereka tentu mempunyai maklumat-maklumat lengkap mengenai pengedar dadah, penagih dadah dan sebagainya. Namun seolah-olah tidak ada tindakan ataupun kadang-kadang boleh uh, dikatakan seolah-olah mereka ini dilindungi oleh uh, pihak keselamatan kita sendiri minta dijauhi. Dan kepada Menteri Dalam Negeri, uh, saya ingin uh, juga melihat kepada suatu dakwaan yang sangat, sangat serius di mana didakwa bahawa PDR, PDRM melindungi eh, penjenayah atau penjenayah perjudian dan sebagainya Tuduhan ini, dakwaan ini sangat serius Dia bukan sahaja melukai ataupun merosakkan maruah anggota keselamatan Malah juga ia merobek maruah negara Oleh hal demikian, saya menyeru agar memohon agar Menteri Dalam Negeri Membersihkan pasukan penguasaan daripada imej yang buruk ini Dan sekiranya terdapat eh, Perdapat ahli-ahli penguatkuasaan kita yang terlibat dengan rasuah dan sebagainya ini, tindakan serius mestilah dilakukan demi maruah kerajaan. Yang dipertua satu minit, saya sudahi dengan pertama bajet ada anggaran pendapatan dan cadangan perbelanjaan dan kita boleh berbeza dalam memberi pandangan terhadap perbahasan bajet namun yang paling penting ialah saya berharap bahawa walaupun sukar saya berharap kerajaan dapat merealisasikan cadangan-cadangan perbelanjaan ini dan yang paling penting yang paling serius sekali ialah post budget ataupun pelaksanaan budget. Di sinilah masalah-masalah yang timbul sepanjang kita berbahas sepanjang masa. Di sinilah yang akan permulanya masalah rasuah. Di sinilah yang kebermulanya masalah ketirisan, keborosan dan sebagainya. Maka faktor-faktor inilah yang menyebabkan kegagalan kepada bajet walaupun bajet kelihatan baik. Namun masalah rasuah ketirisan pembaziran inilah ia akan melambatkan dan merosakkan uh, perbelanjaan dan juga merosakkan imej negara. Laporan negatif daripada Ketua Audit Negara sebelum ini sepatutnya tidak berulang lagi. Binalah negara ini dengan penuh tanggungjawab sementara masih berkuasa. Itu sahaja yang mampu saya lakukan menegur dan memberi ingatan. Berubahlah beramanahlah dalam pentadbiran sementara Allah masih memberi peluang. Allah Maha Kuasa untuk mencadu pemerintahan sekarang kepada pemerintahan yang lebih adil dan lebih baik seperti mana Allah Taala firman, Tabarakallazi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih.